Sebelum kita mulakan video ni, korang jangan lupa tekan subscribe dan like. Terima kasih. Pelbagai pihak telah menyuarakan pendapat masing-masing selepas inisiatif kewangan diumumkan kerajaan untuk membantu rakyat sepanjang Perintah Kawalan Pergerakan sehingga 14 April ini. Ini berikutan apabila ada segelintir artis yang tampil mempersoalkan kenapa kerajaan meminggirkan mereka yang sudah banyak berkorban untuk kerajaan. Isu hangat itu turut mendapat perhatian ramai penyiar seni termasuk beberapa selebriti popular Malaysia. Antaranya seperti Nabil Ahmad yang juga tidak ketinggalan untuk membincangkan tentang isu itu bersama Nilofa melalui IG Live. Kata Nabil, luahan Black Hanifah dan Tomok ditujukan kepada anak seni lain yang terlibat di belakang tabir. Nabil berharap supaya Persatuan Seniman meminta bantuan atau peruntukan daripada pihak kerajaan bagi membantu penyiar seni yang terjejas sepanjang tempoh PKP ini. Kenyataan Nabil ini menerima penyataan netizen yang mempersoalkan perlukah ada dana khas sebab kalau ada yang layak boleh saja memohon bantuan seperti rakyat biasa. Kenapa perlu beri perhatian istimewa kepada golongan anak seni? Ada yang komen, apply bantuan macam rakyat biasa sudahlah. Rakyat dengan artis ni lain kelompok ke apa? Diorang rasa taraf lagi tinggi daripada rakyat biasa ke? Time ada job lambak, takkan tak ada simpanan langsung kot? Tak fahamlah aku. Sementara itu, Nilofa pula tidak mengeluarkan sebarang kenyataan. Dia cuma mengangguk saja mendengar semua penjelasan Nabil berkaitan isu tersebut.